Oh, Kau. dekat bag ni lah. Tekan U sini lah. Okay, jom kita gerak. Aku naik basikal sekejap. Jom. Nak try, nak try. Eh, laju juga basikal ni. Oh, tak, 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 tak. Tak laju. Ada basikal juga. Boleh spam tu? Basikal nak jumpa kat mana? Tak, ada random. Dia ada dekat mana? Dekat tempat looting ke apa? Selalu tak dekat looting pun ada. Oh, dekat tempat looting pun ada? Dekat spawn ada ke? Spawn... Tak ada? Tahu, tak. Lambat je duk, basikal. Macam mana nak boost? Oh, ada basikal boost. Wheelie je ni, aku rasa wheelie ni. Wheelie ni aku rasa. Wheelie ni, wheelie ni. Tak boleh wheelie lah. Oh, boleh jump. Itu. Cover, cover, cover. Cover, cover dekat sini. Dekat sini. Kau boleh backstab. Kalau otak ada, nyawa tak ada. Rata. Kita pergi save airnya. Baik, aku pergi save airnya sekejap. Ni, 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 ni. Oh, kalau kita spawn lagi laju eh. Ui, laju dah aku. Ui, laju siut. Walah, ui. Ui, aku tak boleh berhenti, aku tak boleh berhenti. Aku laju sangat ni. Ui, aku tak boleh berhenti. Ui. Oh, okay. I'm recalling a teammate. Jangan risau. Thanks. Full jump. Wah. Hop. Oh. Hop. Ah. Allah, dia tak boleh wheelie. Oh, dia tak boleh wheelie. Aduh. Adjust, adjust barang sikit, adjust barang sikit, adjust barang sikit. Mum, mum, mum. Oh yeah. Ini je. Aku jangan pun tu aku nak bawa ni. Pick up. Saya buat dah siah. Ada minyak? Mana minyak aku eh? Eh, minyak aku hilang ah. Oh. Sumpah. Dia kejar tu. Eh, jangan turun, jangan turun, jangan turun. Jangan turun lagi. Aku tak tahu dia orang kat mana. Ha ni, boleh langgar ni. Guys, memori semua kat sana. Ha, lari. Ha, lari. Dia tiga orang ni ke? Berapa orang tadi? Awesome. Mantap, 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 mantap. Dia ingat kita siapa? Ada minyak ada? Alih je bom. Lepas tu aku pergi rush. Tak. Watch out. Watch out. Kepala botak dia nak air. Smoke, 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 smoke. Santai, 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 aim. Aim, santai, aim. Eh, santai. Pantai. Rata, eh. Rata, rata, awesome. Rata. Baiklah, Ain. Eh, mana seorang, Ain? Oh, ni. Baik, gila rata. Iyo, kena end gila. Aduh. Amun. Oh,
kepala otaknya Nami. Hi, okay, hello Ali Amza, welcome to stream. Awesome. Padu gila ni. Awek aku ni bos. Hey, awek korang. Sorry. Awek siapa ni dok? Random ke? Random ke? Oh, eh. Korang main berdua eh? Tak juga? Semua random. Oh, semua random. Satu-satu lah. Jom, pergi kereta sekejap. Tadi ada jeep kat depan tu tadi. Jeep-jeep belakang tu dah rosak. Kau ada kereta ni? Jom. Zul. Ayah ada basikal ni. Zul, jom. Zul! I'm really sorry. Yo, Allah, Zul. Memang nasi kita malang, aduh. Ini bunyi apa? Musical. Apa? Musical. Oh. Yo, Allah. Kita tekan. Awesome. Ada orang belah kiri ya. Watch out. Ayy, sini boleh save. Sini boleh save. Mantap, ayy. Mantap, ayy. Oh, dia cuba-cuba nak push lah. Ayy, nanti lari ke belakang, ayy. Ayy, bantai dia, ayy. Ayy, bantai. Boleh buang, ayy. Aduh. Hilang pelan. Ayah mati, Walau. Hilang duk kepala. Suntik. Tak sempat suntik Emmanuel. Aku yang kena sepi. Wah. Oh ye. Yeah. Oh ye. Yeah. Mulu dah biar. Aduh. Tak nak lah main ni. Masih tak best je.